saya maklum bahawa ada pihak ketiga yang menyokong beliau daripada belakang. Itulah pendedahan yang dibuat pelakon Farid Kamil sejurus selesai proses lantikan jawatan kuasa pendamai JKP yang dilaksanakan di Mahkamah Rendah Syariah Petaling Subang Bestari pada pagi Selasa 28 Mac. Walaupun berusaha keras cuba memujuk hati isterinya iaitu Diana Daniel dengan membawa senjambak bunga serta sebentuk cincin, namun usaha aktor tersebut tidak berjaya. Jom, kita dengar sendiri penjelasan Farid mengenai perkara itu. Alhamdulillah, saya bersyukur hari ini kerana Allah dah memberi petunjuk dan hidayah di mahkamah. So, saya dah cuba sedaya upaya saya memujuk Diana atas kesalahan yang tak munasabah, kan. Tetapi hari ini saya dapati kekuatan beliau kerana seperti yang saya maklum bahawa ada pihak ketiga yang menyokong beliau daripada belakang. Itu awak boleh tanya Diana lah. Sebab saya kalau boleh seboleh-bolehnya, saya nak tegakkan undang-undang Islam, saya nak tegakkan hak sebagai seorang suami yang rumah tangganya diganggu orang ketiga, yang mana saya rasa sangat tidak adil sebagai seorang suami diperlakukan sebegitu. Dan apabila kita menuntut jawapan daripada dia tentang perkara tersebut, perpisahan yang diminta. Jadi saya sayangkan keluarga saya, saya sayangkan anak-anak saya. Saya tak pernah lagi maksudnya diuji sebegini rupa. Saya baru confirm baru-baru ni dan saya dah aware daripada tahun lepas tadi. Berapa lama dah masalah rumah tangga Farid ni terlibatkan? Dia bukan masalah tu berlalutan, cuma masalah terkantoi itu baru-baru ni. Itu yang menyebabkan. Tapi Farid masih nak menyelamatkan ini. Saya harus menyelamatkan isteri saya daripada terus diperlakukan seperti itu. Dan saya sayangkan anak-anak saya kerana tanpa isteri saya, dia tak akan dapat jumpa anak-anak saya. Okay, terima kasih. Ya. Awak boleh tanya Diana sendiri. Saya tak dibenarkan jumpa anak dah 23 hari. Telefon pun tak dibenarkan. Dan macam contoh macam hari ini, saya cuba, walaupun saya tahu itu kesalahan orang luar, saya cuba selamatkan. Farid, adakah dia sampaikan musuh terhadap Diana Daniel? Mahkamah akan tentukan perkara tersebut. Farid, keadaan sekarang bila macam ini, apa perasaan Farid sebenarnya sebab saya tadi? Saya berserah kepada Allah kerana benda ni dia membabitkan hukum hakam Islam dan saya tak boleh buat keputusan sendiri. Tapi Farid masih mahu selamatkan rumah tangga, ya? Saya mahu.